Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, nama saya Ainun Mardia binti Baharin. Hari ini saya ingin menceritakan sebuah buku yang bertajuk Jentik Sikit. Buku ini ditulis oleh Syekh Ahmad Fazul Haji Omar. Buku ini mempunyai 126 kesurat. Buku ini mempunyai banyak pengajaran dan banyak tajuk dalam ni. Antara kandungannya ialah kerbau terbang, buka tayar, sembelih ayam, kerja berat, bapakku hebat, dan simpan mayat. Wush, seram simpan mayat ni. Kawan-kawan mesti nak dengar kan? Jadi, saya ingin menceritakan salah satu tajuk iaitu kerbau terbang. Betul ke kerbau terbang? Kerbau boleh terbang eh? Saya ingatkan gajah je boleh terbang. Pada suatu petang, sepasang suami isteri berjalan-jalan di kawasan sawah padi. Mereka berbual dengan gembira sambil melihat padi yang masak menguning. Ketika rancak berbual, tidak semena-mena mereka terlihat pokok-pokok padi bergerak-gerak di hutan sawah. "Abang, agaknya sekumpulan burung sedang makan padi kita," kata si isteri. Si suami jawab, "Itu bukan burung. Kalau bukan burung, apa yang menyebabkan pokok-pokok padi kita bergoyang?" kata si isteri. Si suami jawab, "Itulah kerbau." Si isteri yang terlalu yakin bahawa burung yang menyebabkan pokok-pokok padi itu bergerak, bertegas dengan pendapatnya. Manakala si suami yang berasa egonya tercabar, tetap mempertahankan pendapatnya. Memandangkan perbelahan tidak menemui titik kesudahan, maka si isteri mencadangkan kepada suami untuk membaling batu ke arah pokok-pokok padi yang sedang bergerak itu. Si suami pun mengambil beberapa ketul batu lalu membalingnya ke arah pokok-pokok padi itu. Sekumpulan burung terbang ke udara. "Abang, betullah kata saya tadi, burung yang dalam rimbunan pokok padi," kata si isteri. "Kalau aku sudah kata yang kerbau dalam rimbunan pokok padi itu, maka yang terbang itu kerbau," si suami jawab. Jadi, tarbiyah dakwah di sini adalah kesediaan mendengar pendapat orang lain, membuktikan bahawa kita tidak sombong dan tidak merasakan diri kita sahaja yang betul dan orang lain semuanya salah.